Suruhanjaya Sekuriti Malaysia SC mengumumkan penerbitan suku hijau pertama Malaysia. Ia merupakan saluran inovatif bagi menangani kekurangan pendanaan global dalam pembiayaan hijau di bawah rangka kerja suku pelaburan mampan dan bertanggungjawab SRI SC. Pengerusi SC Tan Sri Ranjit Ajit Singh dalam satu kenyataan berkata pelancaran suku hijau ini mencatat satu lagi pencapaian utama dan inovasi produk yang mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai peneraju pasaran kewangan Islam. SC percaya wujud peluang besar daripada minat yang kukuh di peringkat global terhadap pembiayaan hijau yang mana instrumen pengumpulan dana yang inovatif seperti suku hijau dan SRI merupakan penyelesaian yang berdaya maju.